16,377 saman kesalahan jalan raya dikeluarkan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ sepanjang operasi Hari Raya Aidilfitri HRA 2022 yang dilaksana mulai 29 April lalu hingga semalam. Ia hasil pemeriksaan ke atas 89,490 kenderaan. Turut dikeluarkan 776 saman notis P22 melibatkan kesalahan gagal patuh lampu isyarat, memandu di lorong kecemasan, menggunakan telefon bimbit semasa memandu, memotong garisan berkembar dan memandu melebihi had laju. Lima kesalahan utama dalam tempoh OP HRA 2022 itu tidak boleh dikompaun, sebaliknya terus dikenakan tindakan mahkamah. Kita ada 45 unit AES atau kamera di seluruh negara. Daripada 45 tu, 29 untuk speeding dan 16 untuk lampu isyarat di traffic light. So, gagal mematuhi lampu isyarat 272, memandu di lorong kecemasan 143, menggunakan telefon bimbit semasa memandu 115, memotong barisan double line 206, dan itu jumlah dia 776.